Okey, untuk hari ini kita hanya baca secara malam ni sebenarnya kita tak adalah masuk coding lagi kan. Walaupun tugas akan diberikan, tapi untuk malam ni kita pergi overview dulu. Okey. So basically bagi you guys understand apa tu architecture, apa tu software design. Pernah dengar? Pernah pakai tak? Tak ada pakai software design lagi eh. So, basically macam saya kata lah, dalam the next few days ni kita akan banyak lebih kepada overview dulu. At the same time you guys boleh pergi, nanti saya akan share lah link tu yang you guys boleh buat first documentation ke berkenaan dengan design, system design. So saya akan bagi dia punya tu, then after that you guys boleh share lah. Aman. But yang journal tu macam mana? Oh, journal tu. Yep. Kejap lagi saya activatekan lah, so semua orang boleh start isi lah. Boleh. Oh, dah dekat Kinovator punya ni? Saya? Buat journal tu dekat mana? Kat dalam Kinovator punya website lah. Oh, okay, okay. Just login directly daripada situ lah. Alright. Oh, semua nak isi jurnal lah. Saya lupa nak isi jurnal. Tengok lah, sebab saya tengah serabut sikit. Tengah handle another things juga at the same time lah. Itu yang macam multitasking je pada otak ni. Kita baru habis kerja ni. Project ke? Ah, sebab dia satu projek tu, so basically tengah guide budak untuk projek baru lah. So projek tu baru, so diorang banyak kena perlu bantuan lah. Oh. Tak sure that you guys pernah dengar ke tidak this kind of talk, tapi for now saya just go through the same thing lah, so that at least kita semua boleh belajar bersama lah. Boleh? Boleh. Sebenarnya kan dalam kelas most of you guys yang mana yang ambil programming ke apa semua kan, kelas apa yang paling boring sebanyak yang dalam computer science tu lah, kelas apa paling boring? Selain kelas sejarah lah, kelas bahasa Melayu tu tak dikira lah. Dan especially yang related to tech lah, kelas apa yang boring? Buat documentation. Documentation lagi? Dia buat documentation tu kenapa? Ada nama kelas buat documentation eh? Tapi kod dia ITS lah, dia buat macam SRS. Banyak-banyak tu lah. Paling bosan gila lah, betul tak? Paling mengantuk. Itulah kelas yang awak. Kalau awak nak pergi lagi tinggi, itulah kelas yang awak kena mahir. Walaupun saya nak deny benda tu, saya dulu masuk kelas tu saya ponteng panjang. Lepas tu rupanya kelas tu, dia saya? Patutnya macam dia kan dah ada template, so patutnya boleh copy paste lah kan? Oh tidak. Tukar-tukar.
Tidak. Tak sesenang itulah untuk copy and paste. Dia actually setiap project dia punya template semua sentiasa berubah. Sentiasa, walaupun structure dia sama tapi dia sentiasa berubah. Macam nak cakap? Sebab every project dia akan ada the different design. Okay. Nanti kita akan go through benda tu lah. Boleh. Okay. Should be okay. This one. Present. So okay, boleh masuk ke stream saya. So basically untuk hari ini apa yang kita akan buat adalah okay, cara saya mengajar, saya suka list down apa yang kita akan belajar lah. Right? Itu dia. So yeah, first step dia kita akan belajar pengenalan. Introduction of system. System architecture. Apa lagi? Ni kita akan kenalan serba sikit juga pasal sistem design lah bersama-sama. Okay. Then requirement system studies. Dan tu work done. Assignment. Kedai ini dah ada assignment kan. Okay. Okay tak? Kalau hari ni mana kita akan berkenalan pasal sistemnya. Tak ada benda lain eh. Very straightforward. Macam saya katakan dalam minggu ni yang pertama, there gonna be a super less coding, more focus on saya akan ajar you guys. Kita akan gunakan reference daripada code-code yang sebenar. Okay, code-code yang ada, yang saya ada lah. Basically daripada real life code yang saya ada. So cuma yang menjadikan berbeza dia adalah kita akan pakai you guys akan kenal kenapa dibuat begitulah. Okay. Right, first of all kat sini macam as of start is that macam cakap tadi lah, kelas yang korang paling bosan adalah kelas architecture. Kelas buat documentation. Tetapi I be honest to you, the most important class of all compared to programming is kelas kelas yang buat documentation. Lagi important daripada tu. Sebab kita sebagai, kita bila kita buat programming kan, kita sebenarnya kita terlalu laju. Kita cakap okay, kita nak terus masuk ke coding je. Betul tak? Sebenarnya sistem design normally is kita akan ambil masa. Paling lama pernah saya buat sistem design setahun. Setahun tak ada buat apa pun, buat documentation je. Right? Paling cepat saya buat sistem design, itu tak payah cerita lah. Itu basically 5 minit lah. Nanti untuk on the go je sambil-sambil buat. Betul tak? Tetapi saya punya style, every time saya akan buat kerja, saya tak suka masuk ke coding terus. Saya akan duduk mengadap je kod tu. Saya akan tenung je kod tu. Okay? So, itu yang hari ni saya akan ajar. Macam mana kita nak tenung kod tu kan? Macam mana kita nak belajar berkenaan dengan kod tu. Okay? Right. As a start, kita akan... kita akan go through ni. Boleh nampak kan semua screen? Nampak ni share pula. Salah. Present. Okay. Boleh nampak eh? Okay. Nampak. So basically kat sini kan, dalam ramai-ramai ni lah yang korang pernah coding kan, boleh bagi tahu saya apa tu yang korang faham pasal code? What do you understand about code? Tak apa, share your perspective. Machine language, computer language. Computer language lagi? Tu. Yeah. Apa dia? Language nak buat sistem. Page nak buat sistem. Language. Language nak buat sistem.
Okay, lagi. Language nak buat sistem. Kalau kita ambil IoT tu, dia nak macam kira macam mana? Ah, Syafiq? Dia cara kita untuk manipulate komputer. Okay, tu paling hampir. Cara manipulate. Sebenarnya, the first step bila kita nak buat coding ni, kan? It's not about the coding itself. Coding ni adalah, you kena ingat kita, we are above the code. Selainnya bila korang ada tak stres bila buat coding tak dapat-dapat? Kan? Ada. Kan buat-buat tak jadi, buat-buat tak jadi, buat-buat tak jadi. Rasa nak baling ke, macam tak logik, betul tak? Betul. Kenapa jadi macam tu? Sebab terus masuk code. Ha, itu betul lah, terus masuk code. Tetapi the main idea is that the code is above you. Okay? Sekarang tu bila terjadi macam tu, sebenarnya korang adalah below code. Whereby that you need to be above the software. Faham maksud tu? Faham. Okay, apa benda saya cuba sampaikan tu? Macam kita tengok dulu overview, overall system code tu. Kita fahamkan semua benda, terperinci. Baru kita above the code. Okay. Faham, betul tak? Itu dah macam tu ke dalam sangat lah tu. Itu dah ke depan sangat lah. Dia kena ingat kan, code ni below us. Macam tadi Syafiq cakap kan, dia set of instruction. Dia sebenarnya instruction lah. Code ni ada instruction. Kalau kita suruh dia gerak kiri, dia gerak kiri. Kalau kita suruh dia gerak kanan, dia jadi kanan. Ada tak kita suruh dia pergi kiri, dia pergi kanan? Ada tak jadi macam tu? Tak tahulah, itu machine learning lah. Saya tak tahulah tu kan. Tapi kata kalau you guys boleh je sampai nak bercakap tu, boleh unmute dia mic tu terus. Kalau tak ada bising kat belakang, boleh unmute je. Kita boleh bercakap. Saya suka berborak sambil present lah. So it means that software ni is a set of instruction. Okay? So bila kata set of instruction, apa yang you guys faham? Kita yang arahkan something. Betul. Kita yang kena bagi arahan. Kita yang kena bagi tahu dia apa dia kena buat. They never that kita, code tak pernah kalau kita buat benda tak jadi. Buat benda tak jadi kan. Itu maksud dia kita tak faham lah apa benda terjadi. Right? So all code semua dia ada, memang language tu ada banyak. Tapi semua language tu buat benda sama. Set of instruction. Betul tak? Everything yang dalam software adalah set of instruction. Eh? So basically bila kita buat sesuatu project kan, dia ada orang cakap expectation. Betul tak? Every software kita buat, they always have expectation. Okay? Apa, bila kata expectation tu macam mana? Saya tanya Syafiq lah sebab Syafiq pernah buat project kan. Macam mana tu Syafiq? Apa expectation tu? Boleh ulang balik lah soalan sebab line tak kuat lah. Oh, line tak kuat. Okay. Apa tu expectation? Maksudnya bila kita buat sesuatu project software, there always expectation. Apa expectation dia? Expectation eh. Biasa follow user requirement lah. Tapi kalau kita follow user requirement, problem dia, macam kita, saya gambar yang saya tunjuk kat depan ni lah, yang awak nampak. Customer nak memang bersinar, berkilat kan, betul tak? Tapi macam kita nak buat benda secanggih yang boleh, betul tak? Lepas tu kita dinong, sekelalas tinggalkan tayar dekat pokok je. Itu je sebenarnya. Sebab every software they have a purpose, betul tak? Ada tak software yang tak ada purpose? TikTok pun ada purpose eh, just to be sure eh. Just to be clear, TikTok tu pun ada purpose eh. Ada tak software yang tak ada purpose? Tak ada. Yeah? Semua software ada purpose. The question is that you need to figure out what is the purpose. Sebab customer akan bagi langit dan bumi. Macam saya jumpa klien, I been dealing with klien banyak gila. Dia akan kata, okay saya nak expectation lah, itu kita kata manage the expectation eh. Kita nak langit, kita nak kita nak, bila you bekerja pun they are looking the same thing. Boss bekerja apa, betul. Dia akan cakap, oh I nak sistem ni bila tekan dia kereta berjalan. Betul tak? Expectation. The question is that is it possible or not? That is the part that kita as a technical person kena decide. Alright? Tetapi normally on this kind of thing I will always drill down.
drill down to the level that apa yang dia nak sebenarnya. Tu yang kat last ni, what's customer really needed, apa dia nak sebenarnya, right? So dalam development, macam kata you, we get list of requirement. Okay, saya tunjukkan lah. Ni one of the current project yang tengah running ni. Basically korang semua dah set NDA kan. So this is still ongoing, dia belum habis lagi lah untuk documentation. Nampak kan skrin kan? Nampak. So these are the expectation. Expectation tu is very can be very specific. Sebaik-baiknya expectation tu kena be very specific. Okay? Maksudnya kalau saya tak bagi instruction yang specific, then you juga kena question what I do. Betul tak? Kalau pernah tak you, I think some of you guys buat FYP, betul tak? Bila buat FYP tu, actually bagi solution awak selalunya specific ke ataupun macam broad? Apa dia? Lecturer suruh fikir sendiri. Suruh fikir sendiri. Lagi masak otak. Idea daripada diri sendiri lah. Sebenarnya kita as a programmer, kita nak bagi set instruction. Kalau kita expect kita kena fikir sendiri, apa akan jadi? Dia tak meet the expectation lah. Betul. So it's our job to make sure that we need to get that to the detail. Okay. Dia boleh jadi macam ni. Okay. Ni saya tunjukkan apa jadi bila expectation and reality. Kita ada satu part ni. Dia tulis sini senang ya. Change logo dalam sistem. Sistem ni dah sedia ada. Okay. Code base dia dah ada. Dia kata change logo. Senang tak bunyi dia tu? Saya tunjukkan lah. Kita ala-ala we on this part, saya akan tunjuk all the project yang ada lah. Boleh. Ni Haziq dah ulang dah lah ni. Dia deal dah lah ni. Haziq. Yang penting jangan typo. Haziq tengah menangis lah tu. Sebab Haziq dia daripada first second cohort. So sekarang ni dia cuba masuk cohort ni untuk membantu saya lah, untuk membantu saya dalam mengajar lah. Tapi dia punya stress dia lain macam kan. Nak search pun tak tahu apa benda nak search kan. Betul. Freelancer jadi apa? Macam mana nak idea pun tak sebut. Kalau macam ni lah, macam saya ada pun temporary, dia temporary. Susah betul lah. So use a correct word bila kita buat coding eh. Take pride. Okay, contohnya macam ni lah nak tukar logo. Betul tak? Tapi apa masalah dengan logo ni? Ada siapa-siapa boleh bagi tahu saya tak? Yang you rasa apa masalah dengan logo ni? Confused sikit tapi boleh baca. Apa dia? Confusing sikit tapi boleh baca. Macam bukan. Banyak yang saya tak tanya design ni. Ni bukan berkaitan dengan design. Design saya tak komplain pasal design. Logo tu bukan image. Betul. Logo tu adalah teks. Nampak tu saya highlight. So, apa jadi kalau dia bukan image? Orang tak boleh nak copy. Bukan masalah. Susah nak tukar. Tak change logo. Yes. Kau salah. So so it means that betul tadi jawapan dia. So sebenarnya bila kita gunakan image, bila kita gunakan perkataan, itu akan banyak bawa beza kepada design yang terjadi. Okay? Bila kita jadi every job has a story, betul tak nampak macam ni kan? Cuba bayangkan ini adalah image. Apa akan jadi? Kalau nanti dia tak cantik. Dia tak, dia paling teruk dia adalah nampak tu souvenir sampai jadi. Sebab bila ini pun dah teruk gila dia punya ni. Tak ada komen juga. Okay. It means that kita ada multiple cara kita nak handle text dengan cara kita nak handle image adalah berbeza. Bila kita tukarkan ini adalah image, dia akan larilah dia punya design. Sebab untuk text kita ada font size tapi kita tak ada image size. Faham maksud tu? Faham. Sebab dia akan ada kotak keliling dia. Betul lah, itu image. Kan?
kotak dia tu akan mendesainkan size dia berapa. Tetapi bila kita dia adalah perkataan, dia akan lain lah. Dia macam ni lah, kita boleh highlight. Betul tak? So dia akan lari lah. So dalam tu kita kena buat a workaround lah, just to have it. Okay, dalam ni adalah saya akan tunjukkan lah, requirement dia ada roughly dalam berapa ni? 24, betul tak? Realitinya bila kita dah pecahkan lah tu, all the tasks yang need to be given kan, ini tak habis lagi ni. Nampak tak ada kosong-kosong lagi. Dah 51 dah. Masa dia, client normally dia tak tahu apa dia. Dia tahu apa dia nak, tetapi apa yang dia tahu tu, okay, contohnya senang macam ni lah. Kita ada macam nama dia adalah can only have one profile. Okay, create a rule, user can only have one profile, either freelancer or client. Maksud dia, dia nak differentiate bila dia login as freelancer atau dia nak login as a client. Okay, ini senang tak? Straightforward je kan? Tapi when we want to do or build up the code, kita kena demolish apa yang ada sekarang. Basically about 5% of the code kena ditukarkan. Sebab apa? Sistem tu tak ada role base. Ini kita panggil role. Kalau kita ada freelancer, client tu ada role. Pernah dengar roles? Sistem roles. Benar. Kan dia ada roles lah. So setiap sistem mesti kena ada roles. Betul tak? Kita adalah admin ke? Atau kita adalah user ke? Kan? So dalam roles tu ada banyak lagi pecahan. Kita ada role based access. Kita ada tu, saya akan go through nanti ke depan lah. Tapi ada roles. Tapi roles adalah yang binding the system. Contohnya apa yang kita nampak, apa yang kita nampak bergantung kepada apa roles yang kita ada. Faham tak tu? So kalau saya adalah freelancer, saya boleh nampak barang yang freelancer. Tapi kalau saya adalah client, saya akan nampak barang yang client. Okay? So benda-benda macam ni yang is very important to understand what the client want. Okay? Terlambat. Mana tadi? Salah. Okay. Bisa balik. Kita balik ke sini. Faham tak sampai kat situ? So it is always good to understand apa yang awak akan buat. Jangan dengar sekali dan terus execute. That's the first step. Take a first step, tarik nafas, relax dan dengar dulu. Alright. Okay, dalam system development, sometimes that the requirement yang kita dapat tu doesn't mean dia akan last for long. Faham maksud tu? Contohnya along the way of the process, kita akan ada banyak code overriding. Kita akan siasa bertukar, structure kita bertukar. Kan? Kenapa? Sebab dia bergantung kepada use case of the system. Contohnya, you start building a web. Tadi kan saya tunjuk yang Sovereignty tadi, saya tunjuk dalam phone, betul tak? Dia pecah kan? Tapi dia tak peduli pun. In the sense that system tu memang bukan untuk mobile pun. Boleh je. Then after that, along the way, as the customer base dia grow, dia akan tengok, oh saya nak masuk ke Android. Oh saya nak masuk ke iOS. Betul tak? Lepas tu halfway lagi dia kata, okay kita nak API kan sistem ni. So maksudnya sistem ni akan grow, betul tak? Lepas tu dia nak integratekan dengan third party lagi. Lepas tu dia daripada bill please dia nak tukar pergi ke MOLP. Contoh macam tu lah kan. So sistem ni, apa akan jadi kat sistem ni sekarang? Kompleks. Berkecamuk. Berkecamuk, betul tak? Bila korang buat FIP, macam kawasan buat FIP, bila kelas, setiap kali apa nama lecturer suruh tambah benda, berkecamuk. Serabut tak? Dia kawasan tak dengar suara cakap. Oh, tak dengar eh? Serabut. Serabut kan? So apa yang awak, how you try to negate the problem? Kalau cakap lecturer cari. Cari apa? Aku cakap lecturer tu, lepas tu cari cara nak buat apa yang lecturer nak. Pernah tak korang reject requirement tu? Pernah. Lecturer marah tak? Ke boleh ke? Dia okay je sebab projek kamu kan? Yang penting last functionality nanti jalan. Macam tu aja. Yang penting kita report, kata lah. Yang penting apa? Dia penting ikut daripada report tu, dapatan awal tu settle lah. Okay, betul lah. So you need to know, you need to want know one thing, the more features or the more function awak tambah kan, sistem tu akan serabut. To one point, sistem tu akan pecah. When you don't have a proper design, sistem tu akan pecah. Okay, just be clear on that, betul tak? Sebab kan, what you expect is that sistem tu patutnya makin better, betul tak?
without a proper design, sistem tu sebenarnya makin pecah. So the more functionality you tambah, sebenarnya the sistem tu akan jadi slow, lambat, tak boleh proses, data hilang. Betul tak? Macam mana boleh jadi macam ni? Macam mana banyak sangat benda. Banyak sangat benda. Sebab contohnya, eh, kalau saya tunjukkan satu lagi, whereby that bila kita buat macam ni macam ni lah, ni API documentation ni. Bila kita buat macam API base, betul tak? All this function kita akan keep on reusing, kan? Most of the time kita kena keep reusing, because that is the first step untuk a good clean design. Code reusable, betul tak? Kita akan reuse. Tapi bila you reuse, you kena tahu kat mana you punya reuse. Contohnya, kalau you ambil macam ni kan, jap response, you ambil search, kat berapa tempat you boleh search. Contohnya dalam code tu kita ada 3 tempat. Any changes on the code, you kena check all 3 of the places. Okay, walaupun you tukar kat satu tempat. Tetapi that, most of the time kita dah lost count dah. Kita tak tahu dah kat mana. Untuk macam dalam case yang project yang kita buat sekarang ni, sebenarnya kita pun lost count juga. It's a standard that kita always lost count. Kita takkan ingat kat mana. Jarang lah sistem, saya setakat ni seumur hidup saya tak pernah jumpa sistem yang perfect lagi yang, oh, dia dah tahu dah kod ni kat mana, ni kat mana. Saya tak kata tak ada, saya kata ada, cuma saya tak pernah jumpa. Okay? So, they okay always to lost count. So, maksudnya bila you tambah, you can adding new function, new features, you ambil database, you kacau database, you type patch up kiri dan kanan, end up, pecah. Okay? So, this is the thing yang kena berjaga-jaga. Okay, sekarang ni. Okay. Yeah, that's why bila kita dapat sesuatu tugasan, the first step yang kita buat, kita kena buat apa? Fikir dulu. Ha, kita kena buat air kopi, dia kita minum dulu. Kita relax dulu. Jangan terus nak masuk pump jam. Contoh yang paling senang, macam saya kita dapat projek awak tengok tadi, saya ambil masa roughly 2 hari kan Haziq, before saya bagi awak first tugas saya betul-betul kan? Saya study dulu. Ha, lambat kan? Saya tak ada tu, saya tengok dulu, saya go through code dia dulu, bincangkan dia orang. You boleh berbincang, benda-benda macam ni boleh berbincang. Alright? So basically, what happen is that, kenapa benda alat tu penting juga adalah sebab perubahan kepada kita punya sistem architecture. Right? As we go along, perasan tak bila you try search sesuatu language, contohnya ada yang, some of you guys ada yang buat PHP, betul tak? You try to search for PHP, ada banyak jenis, kan? Ada banyak type, betul tak? So, macam mana you nak decide code mana you nak kena buat? Which code is good for you, which code is bad for you? Macam mana you decide? Try and error. Tengok majority guna code PHP yang mana? Tengok majority code, apa tadi? Tengok majority orang code guna PHP yang mana? Normally kalau saya kat Stack Overflow tu, saya takkan always tengok yang selected punya answer. Saya akan tengok kepada overall. Kan? Kadang-kadang yang select, most of the time memang selected tu betul lah. Tetapi kadang-kadang jawapan dia ada kat tempat lain. Okay? Okay, contohnya macam you kata tadi you tengok tu based on selected. Tetapi you tahu satu-satu kod. Contohnya you kata you nak buat array filter. Berapa cara kita ada untuk buat array filter? Saya tak sure lah untuk Java, PHP saya dah lama tinggal lah, so saya tak apa ingat. Kalau macam JavaScript untuk filter array tu, kita ada dalam 4 ke 5 method. So the question masa tu kita tak pakai. Sebab the problem is that it's not about the filter at that particular code lah, library tu. Dia tengok kena tengok as overall. Input dia, output dia dan apa akan jadi selepas tu. Betul tak? Contohnya ada orang nak filter, dia tak kisah yang filter je secara random dalam array tu. Ada juga orang kata dia kena filter one by one of the array. Beza tau. Tu yang kita ada asynchronous dengan synchronous punya processing. Okay? So, as we go along, macam zaman yang kita ada sekarang, kita punya zaman ni dia orang panggil microservices punya zaman lah. Pernah dengar microservices ni? Microservices ni whereby that kita pecahkan every function tu sekecil yang boleh. Okay? Pernah, some of you guys ada yang buat Firebase kan? Betul tak? Siapa pernah ada buat projek pakai Firebase? Ada. Okay, dalam Firebase, orang perasan ada banyak service ada dalam tu. Database dia. Buka tu untuk database je.
Ada macam-macam. Ada macam-macam. Ada dua banyak ah, tapi explore dua je. Explore dua je. Okey, selalunya database dengan authentication. Betul. Okey. Actually Firebase, okey, sebelum tu lah, sebelum saya force saya tanya soalan, apa tu Firebase? Ah, sis kau nak jawab soalan tu kan? Apa tu Firebase? Best platform. Dia apa dia? Sorry. Best platform. Backend as a service. Backend service. Oh, tak payah Abang Syafiq, orang dah beritahu jawapan. Mau nak kena dengan dia orang. Adalah gurau-gurau. Okay, so betul. Apa Syafiq cakap tadi betul. So, dia adalah backend as a service. Bila kata backend, apa yang awak tengok dalam tu, itulah functionality backend yang ada sekarang. Kalau kita buat sesuatu programming language ke apa kan, itulah backend. Okay? So, maksud dia, bila kita tengok dalam tu is, macam mana cakap? Kita ada database. Okay, kita ada authentication. Dalam tu kita ada notification. Kita ada analytic. Kita ada static punya deployment. Kita ada apa lagi dalam tu lah? Ada function. Tu function tu lain lah. Ada function. Function. Ha? Cloud function. Ada cloud function. Cloud function. Cloud function tu is basically is... cloud function tu sebenarnya adalah backend. Dia lah yang itu yang kita panggil untuk API. Saya? Betul. Ah, okay. So itulah. So basically, apa yang awak perasan adalah semua service tu dia ada independent, betul tak? Kita kena onkan dan kita kena add-on, betul tak? Dia tak datang sekaligus serentak. So itu yang awak boleh bayangkan dalam sekarang situation bila kita nak buat back-end, kita nak buat front-end, everything tu adalah plugins. Kita panggil tu macam microkernel, macam microservices lah. Semua tu adalah independent service by itself. Authentication tak ada kena mengena dengan back-end. Perasan tak? Authentication. Back-end is back-end. Database. Authentication. Kan dia tak ada kena mengena. Both of it is a separate thing. So sekarang ni kita boleh buat authentication by itself tanpa perlu ada database. Boleh? That's possible. So kita juga boleh kita boleh buat satu sistem yang untuk authentication kita pakai Firebase, untuk database kita pakai MySQL, untuk notification kita pakai OneSignal, kita boleh pakai apa yang kita suka. Okay? This is the current system. That's why for now you need to well aware that the system dia bukan macam dulu lagi. Sistem dulu kita kata semua dalam satu tempat, betul tak? Bila korang buat FYP, bila korang buat projek, semua dalam satu tempat. Betul? Betul. Sekarang ni dah tak ada macam tu lagi. So sekarang ni semua adalah by itself, independent. Eh? So dia tak ada macam spaghetti lah. Macam problem dia yang sistem lama. Contohnya lah, kalau you punya email rosak, rosaklah semua. Betul tak? Email je rosak, the whole system collapse. Tak logik lah. Betul eh? So itulah function microservices. Nanti kat bawah saya akan terangkan lagi lah, more in detail in terms of microservices. Okay, the next step saya nak bacakan adalah between features versus function. Tahu tak features versus function? Ni bukan lambda function ke, bukan Firebase function, tak lah. Ni function. Apakah itu features, apakah itu function? Function dia nak solvekan problem. Features tu dia macam yang macam kelebihan lah yang untuk senangkan user. Okay. So function tak menyenangkan user lah. Dia solve user problem lah, macam function lah. Kalau features tu contoh dia bahasa apa, and then dia boleh buka on web ke apa semua. Oh, okay. Okay, betul. So maksud dia untuk betul lah tu tadi apa yang kau cakap. Okay, function tu adalah authentication, right? Features dia adalah okay, semua setiap. Saya putus-putus. Hello, boleh dengar tak semua? Ke saya punya putus? Dengar. Boleh. Okay. So, salah. Okay, features and function. Okay, contohnya kalau kita kata function tu adalah authentication, features adalah login, logout, register. Okay?
So masa dia you kena faham, bila you baca sesuatu benda you kena faham all this as a whole lah. So bila kita nak cari authorization, contoh bila kita ada authorization, kita ada RBAC, ABAC tu, macam attribute based ataupun role based system tu untuk authorization. Okay, so function is covering the big one. Okay, features the covering macam kau saya cakap tadi untuk menyenangkan dia, apa kita nampak, apa kita guna pakai. Okay, mana lagi penting, features ke function? Dua-dua. Pemberat dia lebih pada function lah. Tapi betul lah, dua-dua kena ada. Kita ada function untuk login tapi tak ada login button, tak guna juga, betul lah. Betul. So so maksud dia kita ada tu, maksud dia kita kena faham. Kenapa saya bagi tahu ni? Bila you guys understand, bila korang akan baca code nanti, you guys need to understand all this concept. Betul lah. You guys need to look things the code macam nak baca peta. Pernah nak baca peta? Google Map. Pernah tapi susah. Susah. Saya ada satu kelebihan lah. Macam kawan-kawan saya semua cakap saya, saya punya otak macam Google Map. Saya boleh drive all the way kat KL ni, tak ada satu pun, tak payah pakai map pun saya boleh sampai. Dia macam bunyi cool, tapi dia bukan cool tau. Dia sebab dia sama dengan programming. Sebab I try to see kan, contohnya kalau saya nak pergi Bangi kan, contoh saya nak pergi Bangi kan, dari KL nak pergi Bangi kan, mungkin saya tak tahu Bangi tu kat mana, tapi saya tahu Bangi tu sebelah Sedang. Saya tahu tak Sedang tu kat mana. Okay, saya tahu Sedang tu kat mana. So saya tahu jalan dia satu arah. Macam tu, saya pecahkan kawasan kepada segmen. Everything dalam kepala saya, saya segmentize. Sama juga bila saya baca code, everything saya segment kan. Okay. So maksud dia, cara berfikir tu kena upgrade. This process of thinking kena improve. When you see things, awak tak boleh tengok as it is. Okay, features ni awak kena tengok as it is. Kalau saya cakap login, apa awak tahu? Login lah, betul tak? Awak tengok code dalam tu, login, dia akan ambil input, dia ambil output, betul tak? Tapi awak tak tahu kat mana yang akan ada tie up. Kalau contoh saya kata login, apa benda yang akan impact pada login? Contohnya kalau awak tukar sesuatu kat dalam login, kat mana yang dia akan impact? Ada awak tahu tak? Okay. So itu bahasa saya, function tu lebih pemberat daripada features. So bila awak tengok benda, awak kena, the first step when you read the code, pecahkan ikut function. Pecahkan dia. Try to analyze thing by function. Lagi senang nak baca daripada you try to analyze thing as a whole. When you try to analyze thing as a whole, oh memang masalah. Okay, saya buka contoh yang pertama. Kita belajar melalui code kan. Pelik kan kelas saya. Semua I think masuk dia. Adakah you guys actually akan expect akan coding terus ke macam mana? Sebab saya suka nak expect lagi faham. Apa dia saya? Nak expect lagi faham lah dengan nak develop sistem macam mana. Sebab masalah pada programmer sekarang, most of it, bila you dapat kerja, you terus code. You tak ada take a step back dan tengok. Okay, contohnya saya tengok, awak tengok daripada code ni. Ada berapa banyak file, banyak gila file, betul tak? Eh, nampak kan skrin ni? Okay, saya dah share ni. Saya dah share kan skrin ni? Okay. Bila awak tengok daripada, bila awak tengok code ni kan, mana awak dah start baca? Tak tahu. You need to understand satu benda. Index. Dalam set index, mana index? Okay, ni. Menjawab soalan tak? Farah boleh gelak je tadi. Okay, bila you dapat code macam ni kan, no, for the first start, you akan rasa intimidated, betul tak? You akan rasa macam bapak besar gila, apa benda dalam ni, apa benda setan ni semua, betul tak? Betul. Okay, dia besar kenapa kalau macam Haziq Ruzi, masa dia first time kena buat react, saya cakap apa Haziq? Jangan risau pasal language kan, jangan risau pasal code pun kan. Saya suruh baca je kan. Saya suruh kata, fahamkan. So mesti every system yang ada, mesti ada jalan masuk. Betul tak? Mesti ada jalan masuk. Kan? Okay, ini nanti saya akan terangkan lah. Sebenarnya macam dalam IP system ni, kita daripada IBM Lubeck. Sebab awak tengok daripada code ni. Tapi daripada sini, you guys tahu juga sistem ni daripada IBM Lubeck. Saya pernah beritahu semalam. Betul tak? Siapa yang kata fikir pergi buka IBM Lubeck? Saya
Oh. Okay. IBM break. So, it means that bila kita dapat sesuatu code, inilah kehidupan awak bila awak jadi programmer. It means that awak akan nampak menatang ni. Lepas tu, apa pandai lah fikir. Betul tak, Bakis? Betul. Dia akan bagi? Ya, yeah, bukan. Dia akan assist. Tapi the question is that you need to ask a question to them. Betul tak? So, bila ada benda macam ni, apa yang awak akan tanya? Okay. Tak tahu nak tanya. Betul tak? It's too much. Okay. The first step bila you dapat sesuatu code macam saya kata tadi, cari jalan masuk. Kat mana masuk dia? Adakah kat dalam index macam yang awak cakap? Tapi sebenarnya nak kata salah, betul lah jawapan ni daripada index. Dia ambil main, dia kata ada application. Kadang-kadang all this function, all this benda-benda banyak-banyak kan, main all this kan, nampak intimidated, tapi sebenarnya you can ignore for now. You tak perlu risau pun. Sebab kenapa awak tak perlu risau? Sebab benda tu dah run as it is. Most of the time bila you dapat code, code tu dah berjalan. Okay? You are, they don't expect you to build up from kosong pun. Okay? Bila you nak build up from kosong, then you need to go through yang kosong lah. Tapi for now, you tak ada buat kosong. So, you build up daripada sini. So, it means that code dia dah berjalan. So, maksudnya sekarang ni, kalau awak tengok, dia daripada ni, dia akan triggerkan this budget as application. So, maksudnya dia ada di dalam application punya. Dalam ni, this is all the things yang akan berjalan. Betul tak? Most of the time, benda-benda macam ni semua dah ada. Okay? Macam bila you buat projek daripada Laravel, nampak tak banyak code dia generatekan when you create the first application untuk Laravel? Okay. Kan? Dia macam terus generate banyak-banyak kan? You guys baca ke ataupun you guys, okay dah faham lah, macam biar tepi lah, tak baca lah. Tak baca. Tak baca. Tak baca. Penting lah. Okay. Tapi sebenarnya betul lah. Kita tak ada masa pun nak baca. Bukan kita tak nak baca. Tetapi we try to follow up the timeline. Kita nak tengok benda alam. Betul lah. Tetapi it's good actually to, sebenarnya kan macam cakap, setiap sistem ada, dia mesti ada input, dia mesti ada output. Dia mesti ada tempat yang masuk. Kat mana jalan masuk tu yang kena cari. Once you jumpa jalan masuk, macam saya katakan, bila awak nampak kat sini kan, okay lah, bila saya kata macam ni ada configure, ada component, mungkin for you guys pelik lah benda lah ni, betul tak? Sequence. Tetapi it's actually a step untuk try to understand what's going on. Right? Sequence. Bila kata dalam ni kita ada sequence, then dia ada request. Sebenarnya dalam sistem backend, okay, ini konsep yang sebenarnya saya pun baru juga untuk dalam konsep ni, baru. Saya tak sure ada benda ni dah lama ataupun benda ni ada. Tapi ini satu konsep yang even untuk saya pun masih baru lagi lah. I've been using it for the past one year lah, baru lagi kan. Dalam backend, everything come with a sequence. Okay? Macam saya cakap tadi, instruction is a sequence. Betul tak? Dalam backend ni, they always build the system as a sequence. Kalau macam dalam ni lah, bila awak tengok ni ada sequence, nama pun sequence.ts kan. Kalau awak tengok application, the first step dia ada trigger adalah ni. Right? Kalau awak tak sure macam .netconfigure.env, ni awak tak sure apa benda, then you can just google from there lah to figure out apa benda ni lah. Ni nanti saya akan terangkan lah. Banyak benda dalam ni saya akan terangkan pada esok harinya lah. Ini saya just nak go through je. Okay? So, kita dia ada sequence. Every system dia ada sequence. So kalau awak tengok kat sini, dia ada sequence. Maksudnya dia ada find route, pass par route, dia akan first dia akan dapatkan request dan response. Nampak tu? Every request dia input dan output tadilah. Input adalah request, output adalah response. Okay? Front end, back end semua sama. Awak pergi sistem ke semua sama. Dia mesti ada request. Kat mana dia kena hantar, itu yang kena fikir. Apa yang kita nak buat, itu yang kita tengok pada code. Lepas tu, request dengan response, dia ada invoke middleware lah. Ini nanti ini saya bypass lah. Ini untuk dia buat processing middleware lah. So, kalau lepas tu, dia akan find route. Find route ni is that dia nak bagi tahu kat mana dia nak cari request ni. Dia nak hantar ke mana request ni. Okay. Request ni, dia tak ada. Sebab, all the function, macam kalau awak buat macam PHP kan, awak pasal tak dia ada routing. Awak kena pakai api.php ya, ataupun dia ada kat route punya folder tu kan. Betul tak? Web.php. So semua sistem sama juga. Bila kita ada request, kita kena hantar somewhere. Kita kena hantar ke mana. Alright? Macam mana kita nak decide? So dalam case ni, untuk dalam case selalu bila REST API ke apa,
kita akan ada routes. Even for the current one, ni memang standard sekarang ni, ya. Dia ada route. Dia akan hantar ke route dia. So dia akan cari route dia. Once dia jumpa route dia, kan? Bila dia jumpa route dia, then dia akan hantarkan ke request lah. Yang ini dia, daripada request dengan route tu, bila request masuk. Okay, sorry. Saya rasa terkedepan sekejap. Macam mana bentuk request? Itu saya telah lupa tadi soalan tu. Macam mana bentuk request? Semua boleh beritahu saya macam mana bentuk request? Untuk untuk dalam kes ni lah, REST API. Okay. Bentuk tu maksudnya function ke apa? Bukan function. Data type apa? Macam mana rupa dia lah. Bukan data type, rupa dia. JSON. JSON? Nak kena bakar Haziq. Crude ke crude? Crude? Nak kena gigit? Ha, macam mana rupa request tu? Kita nak berkenalan ni. Ini macam mana nak berkenalan ni? Nak pergi blind date tak kenal rupa ni. API? API? API yang kita tengah tengok sekarang. Method. Post get. Okay. Itu method. Tak tahu. Dah habis dah teka. HTTP request, Google. Inilah rupa request. Pernah tengok tak benda lah ni? Pernah tengok ni? Dekat header. Pernah. The URL. Yeah, dalam header. It means that doesn't matter what language you use, apa benda awak buat, yeah. Semua dah ada sama. Eh sorry, bukan ni. Banyak pula dia punya ni. Masa tu. Wah ni paling senang nampak. Macam ni rupa dia. Sebenarnya okay, sebab saya pun dulu masa belajar, saya kena belajar sampai tahap saya kena create web server. So kita kena baca HTTP. Tahu tak web server tu dia baca macam mana? HTTP request dia macam dia hantar file kat kita. Kita kena baca macam ni. Kita kena pass data dia. Literally rupa dia macam awak buka notepad, awak copy and paste ni. Ujang. Ha? Okay. So inilah HTTP request. Maksudnya ini tadi jawapan awak ada method tu lah. Dia akan bagi tahu. Dia ada get, ni ada post. Right, dia ada put, dia ada patch, dia ada delete, tak kisahlah apa dia. Right. The next one, apa yang selepas dia tu? Route. Route dia, betul. Sebelah tu Version dia betul. Ada HTTP 1.0, kita ada HTTP 2 kan sekarang. Saya pun tak ingat lah. Nah, version dia kat ni apa, host tu apa? Server. Ha? Server. Host tu server. Ini adalah domain dia, alamat dia. Address. Contohnya kalau orang hantar kat google.com macam ni, inilah host dia. Ini adalah host. Okay. Ini adalah dia punya atas tu lah. Route dia. Endpoint dia. Okay. Lepas tu accept, accept language, accept ini. Basically all this header yang kita masukkan. So maksud dia, awak kena bayangkan request akan datang macam ni. Betul tak? Macam mana kita nak hantar response? Kita hantar response pun sama juga. Kita akan response tu, kita tak akan hantar dengan header macam ni. Kita akan, kalau kita hantar suggestion, kita akan hantar suggestion dia. Basically macam kita hantar file JSON. Okay. So just kena imagine this is a request. So it means that this file will be read directly daripada code ni. Code ni akan dibaca directly daripada situ. Okay. That's why dia kena ada pass param. Sebab dia kena extract param. Dia ada request untuk param. So apa, okay, kita bagi atas, sorry, file route, dia akan baca dari request. So apa dia buat, dia akan buka, dia akan ambil route ni, dia akan baca atas ni, mana satu route dia. Okay, so dia tahu nak pass ke mana. The second part is that dia akan ada dia akan check juga host ni, normally system akan check server dia akan selalu check, nak make sure that you actually send at the correct place. You tak boleh lah you nak hantar pergi Google tapi you pergi hantar ke Facebook, dia akan reject request tu. Right, so host ni penting lah. Kita kan ada proxy apa, dia ada yang advanced punya request lah, tapi for now kita ada. Lepas tu kita ada pass param.
ni lah parameter. Parameter tu daripada request body. Okay. Dalam request body ni lah dia, dia akan pass data. Ada lagi contoh. Macam ni. So, satu benda yang korang ingat, bila korang buka website, dah lah. Bila korang buka website, alamak tak ada. Apa dah ni? Pergi satu website, siapa tak tahu. Contohlah, yang ni kan. Apakah ni? Apa benda yang you guys nampak ni adalah macam Wikipedia, betul tak? Tapi macam ada rupa dia sebenar. Source code berapa? Rupa dia macam ni. So dalam body, dalam request body, okay, mana, dalam request body tu adalah yang ni semua panjang. Okay. Sebab yang ini adalah get request. This is a get request. Kalau ini adalah get request. So bila get request, okay sorry, dia bukanlah dalam body, sorry, maafkan saya. So basically bila kita respon, dia akan respon kat dalam ni. Dia bukan ada get. Tapi bila kita ni, ni adalah get request. Apa yang setiap kali awak type kat dalam ni masuk, itu kita panggil get request. Okay. So dia akan pass param. Kalau untuk get request, param ni macam mana? Saya dah macam dah masa tak nikah lah ni. Dia nak token. Kejap sebentar. Okay, ini adalah alamat dia. Ini adalah get request. Dalam get request, kita hantar query sekali dekat dalam endpoint dia. Okay, dalam endpoint itu, panjang tu ada ni. Tetapi kalau dalam post request, jadi history post request, kita hantar request dalam body. Mana? Ada juga, tetapi dia macam dalam body. Right? Itulah gunanya function tu. So it means that bila kita dapat data tu, dia akan pass data. Bila dia akan pass data, dia akan, dia dah bagi tahu dah kat mana nak kena hantar. Lepas tu data tu yang dia akan hantar. Right? Itulah function web server. Apa tu nanti you guys boleh buat study. Seronok ni korang akan buat study ni. Okay, then on top of that kita ada request authentication lah. Maksudnya bila dia dapat data, dia nak make sure that request ni betul daripada dia. Request ni authenticated punya request lah. Right? Then dia akan invoke. Invoke ni adalah whereby that dia akan what we call this buat processing, the business logic. Apa yang awak nak buat, macam mana nak buat. This is what we call the business logic. Okay. And last and not least, dia akan hantar balik request tu. This is the step by step process. It's a standard in any system untuk yang ada sekarang lah. Alright. I'm not sure. Lighting Laravel pun sama juga. This is a very standard lah. Cuma either you guys lampak ke tidak, tak tahulah. So it means that every process akan control ni. Ini saya katakan tadi, you can look at the bigger picture. Jangan tengok benda ni terlalu. Yelah, kalau you buka sebiji-biji ni, mau tak cuak je otak. So you dah nampak. So you kena try faham macam tu. Even saya masa ada first time saya dapat, saya akan try cari jalan supaya saya boleh faham dulu. Bawa saya cek jalan yang mana saya tak faham. Okay. Untuk function, macam ni lah, kita ada ni authorization, ni ada authentication. Right? This is all the function of the system. Tapi kalau yang dalam features tu, kita ada yang additional lah dalam tu. Yang macam login, macam controller. This is what? Oh ni SK pada lah cepat balik. Sorry. Okay, so macam kita ada user controller. Ni lah dan lain-lain banyak-banyak. So bila kita tadi sequence, the first step is that dia akan tahu kat mana dia akan find route, dia akan dihantar, betul tak? Macam mana nak tahu route mana, endpoint mana? Inilah dia. Ini dia punya format of response. 200 adalah HTTP code. Ini adalah dia punya function. Itu je dia tahu. Okay. Alright, kita patah balik ke tadi. Okay. Clear tak ke situ? Berasap ke belum? Dah mula berasap lah. Dah resap, mula berasap. Ini tak masuk kod lagi ni.
Okay, so macam saya kata tadi, the reason that's why kita bagi masa untuk you guys adapt. Saya bagi masa, saya boleh bagi hari ni terus tugas coding, tapi what's the point kalau tu korang akan jadi sama je macam saya hantar awak pergi buat coding je tanpa faham apa benda terjadi. Okay, ini saya bagi contoh adalah typescript saya yang Rubik punya framework. Oh, dia pakai mana-mana framework pun awak boleh tukar. Itulah keynya macam kenapa saya boleh kod lebih daripada 5 language. Saya akan cari kat mana jalan masuk dia dulu, saya akan cari macam mana execution dia, saya akan cari dia punya structure. Lepas tu baru saya boleh faham, baru saya masuk ke dia punya language ke apa ke semua, so baru saya masuk. Okay, next one. Okay lah, untuk kita warm up lah, kita boleh lepak pilih kopi ni, saya nak share sikit lah. Okay, kita ada Uber kan, tahu kan Uber kan? Uber is basically is a very powerful company. Okay, masa Uber versus Grab dulu kan, kan Uber kena keluar betul tak? Betul je. Adakah Uber kalah ataupun apa terjadi? Kenapa Uber kalah? Kenapa dia withdraw? Sebab masa tu Grab lagi murah. Mana ada Grab lagi murah? Uber lagi murah. Saya pakai Uber kot. Saya pakai Grab menangis bayar. Prefer Grab. Accusation untuk Grab, dia beli accusation untuk Asia punya Uber. Kenapa Uber sanggup jual? Mampu lawan. This is the thing yang ramai orang tak tahu. Uber ni, dia lampak hampir je. Untuk saya bukan hampir lah, lampak macam biasa je kan. Tahu tak kat belakang dia, dia punya technical are very powerful. Technical dia, saya boleh bet dia dengan Grab, at least dia punya 10 kali ganda. That's how powerful dia punya. Okay, at that time, dia boleh, saya ingat lagi dia punya project tu. Sebab saya buat project tu, ingat tak saya kata saya buat balik Google Map tu, engine tu kan? Tu inspire daripada Grab, Uber punya sistem lah. Sebab at that time Uber dia figure out. Perasan tak bila kita buka je Uber tu, masa at that time saya tak nak bagi yang tahu sekarang, sekarang ni Grab dah ambil dah teknologi tu sebab dia open source. Okay, dia buka je terus keluar kereta-kereta keliling, tak ada loading pun. Tak ada sangat laju. Ah, kan? Betul je. Kan sekarang ni Grab dah macam tu juga, tapi masa dia buat tu kan macam sangat sangat laju. Lepas tu dia punya matching data laju. Betul tak? Nak cari rider terdekat laju. Macam mana dia buat tu? Contoh just imagine lah, kalau you ada rider yang bergerak, okay, kita tengok cara konsep dia. You ada apa dia, kereta yang bergerak. You ada let's say yang berdaftar ada, let's say lah paling senang 3,000 kereta. Okay, every second of the time dia akan keep updating dia punya location kepada database kita. Betul tak? So pernah tak you try nak query yang mana yang datang, yang you boleh query macam mana paling dekat, mana data balik, mana database pula, minta maaf, apa nama tu, mana kereta yang paling dekat dengan kita, dengan the customer at that time, macam mana you nak query? You akan pakai dek, you pakai apa tu Kausa? PS. PS apa? PS. GPS. Oh, pakai tak, tak GPS tu dia, dia dah hantar location lah. Dia dah hantar location lah. GPS kita hardware dia untuk hantar location, tak? Itu dia punya commercial. Tak, macam saya kata tadi, you ada 3,000 data. Macam ni you nak sort the one that nearest to the customer? What's the fastest route? Sebab saya boleh bet kalau 3,000 customer, 3,000, kalau you search gunakan let and long, you're gonna take a very long time untuk dapat. Jarak. Yalah, tapi customer kita tak tahu bila customer muncul tiba-tiba. Betul tak? Macam mana you nak keep out, macam you, jarak tu you hanya akan tahu bila you can click each one of every table of it. Dia ada teknologi nak sense mana driver terdekat. Okay Kausa, first of all kita dah tengah buat teknologi. So dia, jangan kita tanya, kita kena cari, kita kena selalu fikir macam mana kita nak create the teknologi. Okay. Kita betul lah ada teknologi, tapi the question tak pernah tak terfikir macam mana teknologi tu, apa benda dia buat untuk buat dia tu. Okay, the answer is that the only way, tahu tak dalam komputer decimal dengan integer mana lagi laju punya processing? Apa saya, Farah? Okay, yang integer betul. Decimal dia akan consume a lot of resource of the machine.
Okay, aku rasa ni. So apa Uber buat, instead of dia store location by decimal, dia store sebagai integer. Okay. Tapi sebenarnya benda lah tu bukan tu bukan jawapan sebenar je. Tapi dia ada saya cakap lah, saya pun terangkan. Dia sebenarnya dia ada number lain tau. Dalam Google Maps kan dah ada sebenarnya benda lah tu. Dia ada storage je. Google Maps dah pakai dah benda lah tu. Sebab cerita ni kelakar sebab apa tau, Google terminate department ni. Lepas tu Uber ambil, Uber buat, lepas tu Google beli balik. Okay, contohnya kalau you ambil location kan, setiap location dia ada ada kot. Kira saya ada lampak ke belah tu. Tapi ni nampak tu. Yes, nampak tu. Nampak tak? Boleh nampak tak tu? XQ82+34. Nampak. Itulah kata yang dia buat the location tu, dia ada ni dia dah upgrade lah ni. Tapi sebenarnya dulu kita tak ada pun QQ ni. Ni kita panggil surface mapping ni. So maksud dia cara dia dah groupkan. Bila setiap kali dia hantar GPS tu, dia groupkan data tu terus. Kan? Sebab apa dia kata there's a faster route, so that resource yang dipakai untuk processing dia adalah sangat rendah. To the point that that's why like dia always, sebenarnya bila kita nampak dia charge murah tu, kita nampak dia negatif kan. Dia tak. Sebab resource of processing dia sangat rendah. Ini saya nak share je lah, tak ada dia. Dia sama juga, pernah main Pokemon Go tak? Ni macam saya boring-boring suka baca ni. Ni macam reading-reading boring-boring lah. Boleh lah, reading boring macam benda lah ni kan. Macam boring ni. Tapi seronok bila saya baca benda lah ni. Saya faham, okay, saya tahu ada Kafka, ELK, Hadoop, saya tengok macam mana dia guna kan. MySQL, tengok MySQL, dia pakai MySQL je kot. Nampak macam cikai kan. Orang nak pakai Postgres lah, nak pakai canggih-canggih, dia pakai MySQL je. Okay. So ni dia dah push, tak ada benda lah. So this is macam boleh-boleh baca lah. So apa yang dia buat adalah dia beri perhatikan kepada function of the system. Maksudnya dia build is that macam mana dia nak reduce the cost of the reduce the cost of rider. That's why dia macam boleh, bila dia buat that's why one of the thing yang dia boleh buat adalah perubahan daripada harga. Sebab untuk you buat perubahan harga, you kena aware dengan surrounding, betul tak? Sebab you kena tahu ada hujan ke tidak, you kena tahu ada traffic ke tidak, betul tak? You kena tahu demand tinggi ke tidak, kan? Sebab benda ni semua location. Contohnya, the problem of map, kalau awak perasan, nampak tak? Okay, ni 29, okay, ni macam apa? Alamak, macam mana? Okay, ni adalah 291.104.955, betul tak? Let's say saya gerak sikit je ke depan. Nampak tak nombor dia lain? So every decimal tu is very important. Kan? So kalau you nak store weather, macam mana you nak store weather? You nak bagi koordinat macam mana you nak store weather? Impossible lah kita nak tahu. Takkan kita nak setiap let long kita kena store, betul tak? Betul. So this is where dia buat is basically that's why dia pakai ada yang nombor 14 tadi X82 tu, dia ada group. Dia actually data grouping. Dia groupkan dia punya information tu, dia macam categorisekan information kat peta. Right? So bila ada tu ya, yeah, dia boleh buat dia punya profit statistik ni, dynamic pricing. Sebab masa Grab buat awal-awal, saya ingat lagi masa Grab buat awal-awal, Grab tak ada pun teknologi tu. So dia manually buat dalam tu. Whereby like Uber, that's why dia tak kisah apa. Bila dia jual, one thing yang dia jual kepada Grab adalah the technology itself. So dia punya plan dia, okay, aku dah jual teknologi, aku duduk belakang je lah. Kenapa pandai lah korang fikir. Nak deal dengan klien lah, nak deal dengan user lah, berterabur kepala lah, tak peduli ke belakang. Betul lah, dia ada 30% of share, dia lepak je lah. Okay, sorry saya menilau lagi. Okay. Okay tak sekat ni? Okay, nak continue ke nak stop lah? Continue. Sambung. Dia punya nak sambung macam masuk kelas lecture. Rasa macam lecture ke ya? Sambung. Okay lah, sebelum saya go through all this konsep bawah ni, saya bagi yang ni dulu lah.
So masa dia bila kita ada satu code tu, kita kena make sure doesn't matter what framework, doesn't matter what code of it. The first step is that you need to have a clean architecture. Right. Even kalau you nak apply kerja at any of the company, kalau you tengok code dia tak clean, fikirlah dua kali, tiga kali pun boleh fikir. Sebab saya pun saya akan make sure benda tu. So maksudnya we want it, it's like kalau code tu tak clean, architecture tak clean, tak boleh nak test, code messed up. Contohnya saya pernah, paling power lah pernah saya tengok, is basically macam budak FYP buat projek tu, tapi dia buat transaction business dia monthly kat RM10,000, tapi code dia macam FYP lah. So saya cakap, saya tak salahkan FYP. FYP tu maksudnya dia refer kepada seorang je buat, kan? Dia macam berterabur, serabur, tak boleh nak test, terlalu orang cakap dia terlalu bind. So maksudnya kalau kita kita buang satu, dia pecah terus sistem tu. So end up, tapi company tu the problem is that dia tak boleh upgrade. Okay. Sistem dia tak boleh upgrade, dia tak boleh tambah new function ni. Dia boleh tambah, tapi jalan dia, kalau contoh kita boleh buat highway untuk pergi tambah function baru, dia ikut jalan lama lah. Panjang kita cerita, saya belok kiri kanan depan belakang nak buatkan satu function tu. So it's very not good. Sekarang ni kalau awak buat FYP, ada ataupun ada yang buat FYP sekarang kan? Atau ada buat project sekarang kan? Ada. Try to follow the framework as much as possible. Okay? Try to follow as much. Sebab the framework, sebenarnya every framework tu dia ada core dia. Dia ada strategi dia. Okay? Actually, apa maksud framework lah? Apa maksud framework? Okay. Apa maksud kena follow framework tu? Okay, macam mana saya terangkan lah. Framework tu is basically is a group of code yang dia dah set dia punya design. Okay, every framework dia akan ada architecture dia sendiri, design dia sendiri. Okay, contohnya macam kita tengok ni lah, Laravel, Rails, Node.js itu. Node.js ada, tapi Express dia akan dibuild based on MVC punya architecture. Okay, so contoh kalau kita buat macam kalau kita buat ni event based ni. Ini tak ada sangat lah. Kalau kita buat contohnya, kalau kita pakai React atau kita pakai Vue.js, itu bawa MVVM punya architecture. Dart pun bawa MVVM. Yeah? So maksudnya, tapi by doing that, kita masih boleh buat keluar daripada design tu. So kata kita lah, kita nak buat macam mana. Sebab code is a code. So dia boleh execute, dia boleh baca. Sebab dalam code, the most important thing, kalau kita nak panggil lain satu lagi library lain, kita import dia. Betul tak? Contoh dalam kes ni import lah. Kita Java pun sampai kita import je. Betul tak? Tapi adakah dia follow standard? Adakah tidak? Tak tahulah. Okay. So framework is a set of code yang dah di group together. Okay. Contoh yang macam saya pakai macam IBM Lubeck lah. So IBM Lubeck ni dia pakai TypeScript lah. Ni macam contoh framework lah. Ni framework yang sedia ada. Dia dah beritahu lah how actually they do the design. Macam mana dia buat pecahan, all this kan. So it means that dalam framework juga dia membantu kita dalam fast coding. Maksudnya kita tak payah nak redo balik the whole thing. Tak payah nak buat balik web services, tak payah baca balik HTTP request tadi, kan. Tak payah nak buat dia punya fronting, sequencing ni, tak payah. Maksudnya with a very straightforward task, kita boleh buat sesuatu endpoint. Sebenarnya IBM Lubeck ni, with a good design, saya boleh buat satu endpoint dalam masa 2 minit je sebenarnya. End to end. Sekali dengan model, sekali dengan database. Sebab that's because the framework is built for that. Dia buat untuk menyenangkan kerja. Okay. So kita ada juga yang macam yang popular je, macam Next.js. Another one is Next.js. Ini sebab saya banyak dengan Next.js lah. So Next.js pun dalam sama juga, dia pakai konsep yang sama juga macam Lubeck lah. Right. So tapi dalam Next.js lainnya, macam ada komponen dia yang they already ready. Macam dalam ni dia bagi macam authentication ke apa, tak payah buat sendiri. Dalam Lubeck authentication kena buat sendiri. So dalam ni you pakai apa yang dia punya je. Kita boleh pecahkan tetapi dia come together. Kita ada juga macam Sales.js. Sorry lah, sebab saya banyak daripada Node.js. So saya share pun yang JS hanya sajalah. Okay, tak boleh saya share yang lain-lain. Saya rasa ada lagi lain. Macam Sales.js ni kalau saya nak buat sistem yang real time. Tapi lepas tu ada MVC tu, model view controller juga. Tapi dia adalah basically dia bagus untuk real time. Kalau kita nak buat sistem yang real time, this is a good example lah yang kita boleh guna pakai. Tapi dia pakai konsep MVC. So kalau kita ada apa? Itu ada benda. So kita ada macam Laravel for what it is said. Tapi dia punya architecture, dia mesti ada design architecture. Everything mesti ada design architecture.
Iqbal nak tanya. Saya. Kan framework tu dia dah, framework tu pun dah dikira MVC. Kenapa kadang-kadang macam tadi tu dia MVC framework? Maksudnya ada framework yang bukan MVC ke? Oh yes, ada framework yang bukan MVC. Saya banyak sangat file ni, saya kena check. Okay, ini contohnya. PHP dia ada berapa banyak? Ada QuickIgniter, Z. Bila saya cakap tadi, kalau ada setengah tu yang dia sebenarnya, every framework ni dia bukan yang saya kata teruk ke tidak. Semua ada pro and cons dia. You just need to know kat mana nak pakai. Kan? Contohnya, you boleh je ambil yang MVC punya sistem macam Laravel, tapi you nak pergi buat real time punya sistem. Boleh. Tetapi, jangan ceritalah panjang dia macam mana. Okay? Ada juga yang macam Cake PHP ni, yang lama. Cake PHP saya tak sure. Dia rasa sekarang dia tukar MVC juga. Rasa ya. Ke dia punya ni memang design sendiri. Ada dia MVC juga. Cake PHP dia bawa MVC juga. PHP kebanyakan dia semua MVC. Maknanya kalau bukan MVC tu, dia real time lah macam tu. Tak juga. Real time is the communication, awak kena ingat. MVC is the architecture, the design. So contoh macam saya cakap tadi kan, kalau ni architecture, maksudnya architecture, okay, dalam ni, dalam design tu kita ada controller, kita ada data source, kita ada model, kita ada observer, repository, schema, ini tak ada benda lah, services, kan? So dia bukan a certain framework. Contohnya macam kita kata real time framework, kan? Real time dia tak kisahlah dia MVC ke MVM, tak kisah. Okay, sebab is a real time is a communication. Kita nak hantar data, give and take apa kan. Tetapi MVC is that macam mana kita nak design the code. Macam mana kita nak structurekan code dia. Contoh eh, okay, sekarang ni kalau saya kata saya pakai Laravel eh. Awak pakai Laravel, awak buat code dalam Laravel. Lepas tu Farah pakai Laravel. Tiba-tiba Farah kata kat Kausar, Kausar tolong tambahkan function ni. Lepas tu Farah kata, oh ini Laravel lah, Laravel. Farah pass kat Kausar. Kausar perlu tanya tak detail lain pasal that framework? Ataupun Kausar dah boleh figure out dah benda lah tu apa? Boleh figure out. Sebab dah tahu dah, the same framework, sebab dia structure sama. So this is actually the way concept of structuring the code. Tapi dalam framework sekarang, dia banyak-banyak benda advance lah. Dia bukan cakap foldering dia, macam folder ni tak ada. Dia ada banyak lagi benda-benda lain yang dijalankan dalam belakang tabir lah. Ya, macam saya cakap request, macam saya cakap sequence tadi, benda macam ni kan. So benda-benda ni banyak lagi di belakang tabir yang berjalan. Okay. So kita ada macam contoh React, MVVM. Oh, maksudnya selain daripada MVC tu, MVVM tu lah. MVP. MVM, view model. MVC, model view controller. Selalunya, yeah, okay. MVC ni, dia lama tau. Sebab MVC ni, kod dia lama. Sebab kan MVC ni, kita ada bahagian view punya part. Okay, the problem is that sekarang ni, bila REST API dah start popular, MVC ni dia popular sebelum REST API popular. So, bila dia nak buat kod, this, okay, the first step dalam kod, pernah dengar tak? Separation of concern. Tak. Separation of code. Dia beli separation of concern. Maksud dia, code kita tak boleh bind ke satu sama lain. Okay, contohnya baca dalam MVC. Kenapa MVC ni popular adalah dalam view, dalam code view. Apa kata? Oh, dalam saya tak ada. Saya dalam saya punya komputer satu lagi buat ada ni. Saya tak ada PHP lagi. Ada PHP dalam ni. Alamak. Sorry lah tu. Okay, so macam contohnya kalau kita pada gilap lah. MVC apa dia? Apa saya okay, ni lah Laravel punya project lah. Okay, so you boleh tahu MVC punya part is basically that MVC mana? Model view controller,
So, sorry, saya nak tunjukkan view tadi sebenarnya. Sorry, maaf. View ada kat dalam... Resource. Okay, sorry. Okay. Macam ni ada welcome blade. So, dalam view, kalau awak perasan, dalam view, tak ada apa-apa pun menunjukkan pasal code related to data yang akan masuk. Dia cuma bagi tahu dalam tu adalah okay, ini data daripada login tak. Lepas tu dia akan call directly dia, dia punya, dia akan pass variables to this view. So maksud dia view hanya handle untuk apa yang kita nampak je, view punya side lah, untuk apa kita nampak je. Okay, tu kita tanya. So every logic semua akan di handle directly di dalam controller ataupun dalam model. The model is untuk dia punya deal dengan database dia saja. So controller pun tak tahu pasal data belakang. Okay, saya rasa saya pakai share ni contoh senang kot sebenarnya tu. Contohnya, bila awak tengok model, dalam model, so saya pakai branch. Ini adalah untuk create branch punya database. Okay, dalam branch punya database, dia bagi tahu je, okay, ni adalah UID. Lepas tu kita type the string, name type the string, require ke tidak. Okay, dalam ni basically dia tak ada deal dengan apa-apa pun. Nampak tak? It just purely macam structure je. Kalau saya buang yang property ni semua, awak akan nampak dia sebagai macam JSON structure, macam JSON object je. Right? So dia basically, tapi dia adalah, okay, dalam ni di compare dengan Laravel landscape, whereby Laravel model tu itself control database. Tapi dalam yang ini dia, yang control database adalah repository. Dan satu lagi lah, ini bila kita dah go in depth dalam architecture lah, dalam design. Okay, so setiap state tu dia akan ada tugasan dia tersendiri. Tetapi dalam set tugasan tu dia tak tahu apa akan jadi. So sekali sebagai dia sebagai model, dia tak tahu pun macam mana you akan proses data ni, data mana yang akan masuk dia tak tahu pun. Okay, tapi dia akan set schema. Contohnya bila kata kalau priority kena masuk as a number, tak boleh pula priority tiba-tiba masuk as a string, dia kata dalam error. Dia set the structure of data input dia. Contohnya kalau kita tengok daripada controller, controller adalah the one yang antara dua. Maksud dia, dia request yang masuk dengan parameter yang masuk, dia akan buat processing dan akhirnya adalah dia akan buat okay, jadi dia akan buat respond dia. Controller is the one yang akan ya. So kalau awak tengok kat sini, sebab yang ni architecture untuk REST API. Kalau yang kita buat dalam macam MVC tu, so basically controller akan ambil data. Okay, dia dah ambil data, dia akan kata okay model, I nak data, aku nak data branch. Okay, dia akan bagi okay ni data branch. Okay, dia buatlah apa benda dia nak buat. Okay, dah view ni data branch. View akan display data je. Lepas tu view kata ada orang kata create new branch. Lepas tu view kata ni ada orang hantar data ni, aku tak tahu nak buat apa. Ambillah controller. Lepas tu controller akan ambil, dia akan proses. Lepas tu dia akan okay model, ni data yang tadi datang daripada view, aku dah proses, aku dah clean, kau buatlah apa kau nak. Kan? Okay, model dia store. So setiap daripada state tu dia akan ada proses dia tersendiri. Okay tak? Boleh faham sangat ni? Boleh. Boleh. So, okay. Okay. Faham. Ini yang kita masukkan clean structure supaya kod tu dia tak kacau orang lain. Contoh kalau kita pakai MVVM tadi kan, sorry saya dan sample saya tak ada MVVM, so saya akan panggil, saya search MVVM lah. Dalam MVVM kan kita ada problem pula bila you pakai MVVM ni, banyak digunakan dekat dalam front end. Kalau macam Vue.js atau React, dia pakai MVVM ni model eh. Okay, dalam MVVM apa dia buat benda sama juga. You ada bahagian model whereby the business logic apa benda, sorry. Ni nampak eh, model kan. Model yang akan datang, okay model ni dia akan ambil data daripada mana? API. REST API, dia akan hantar data. So dia yang handle, model dia akan handle. So maksudnya model is something yang kita boleh handle. It doesn't necessarily be a database. Okay, dia adalah apa benda nama ni, saya tak buat lagi slide benda tu. Saya minta maaf, satu benda saya punya kelemahan adalah terminologi. Saya tahu benda lah tu apa, saya nak terangkan benda lah tu, saya tak pandai lah. Bukan saya punya orang cakap kelebihan kat situ lah. Okay, model is more information of object or person and system. Maksudnya dia representative. So model tu dia datang dari API, okay, dia dah structure kan, dia dah siap mana tadi. Dia dah siap kan, okay, dia handle. Tetapi bahkan view tak tahu pun model tu bentuk macam mana, structure macam mana, kita tak tahu. So okay, kerja view model, dia view dengan view model ni dia akan bind sekali. So any processing of code dia akan hantar ke view model. Contoh macam saya cakap tadi, kalau saya tengok macam view model ni macam controller tadi. Okay, kenapa FVVM ni keluar adalah dia untuk front end je.
whereby the MVC dia ada back end dan dia ada front end. Orang kena ingat eh. Dia bisa kata dia akan berubah mengikut situation, mengikut masa. Okay. So pada view dia akan cakap, okay ni ada perubahan data, nak buat apa kan ni? Okay, view model. Okay, sebab dalam MVVM, one of the thing yang dia akan buat is basically event based. On click, on change, on load. Pernah dengar benda tu semua? Pernah. Okay, itu yang dia, okay, benda-benda tu yang dia akan handle by the view model. Okay, aku dah load batal, aku nak buat apa ni? Seperti ialah aku nak buat apa. Okay, so view dia hanya handle untuk design sahaja. Okay, saya tunjukkan satu example untuk tu boleh? Ni react tak nak. Dalam MVVM dia ada macam-macam bentuk. Untuk Vue.js dia dah built in sekali. Nampak ni bahagian? Inilah bahagian view. Ini adalah bahagian MVVM. Okay, kalau awak tengok dalam ni kan, on button click, dia bagi event, okay on button click. So dekat dalam ni akan, okay kat bawah tu VM yang akan beritahu, okay on button click nak buat apa. Dia tak tahu pun, dia kata okay you nak buat apa. Okay dia ni buat klik, okay apa pandai lah fikir. Okay, on button disable. Okay, ni button dia kata okay nak buat apa. Dia bagi, dia hantar je. As a view, dia hanya hantar. Dia tak perlu fikir pun apa benda nak kena buat. Okay, ni lah contohnya MVVM. VM yang akan hantar. Okay, lepas tu kalau order request ni tak ada ni, sebab dalam case ni dia ada additional data berada dalam sini. Inilah structure dia. Oh, maknanya macam satu page tu dia ada HTML, ada script sekali lah. Untuk Vue.js dia memang build macam tu lah. Tapi kalau macam awak buat pakai Swift ke, awak pakai Android ke kan, ataupun any other framework, dia kadang-kadang lain file, lain Angular, lain file. Untuk case ni dia buat sekali. Saya, jangan tanya saya lah, itu Vue.js punya cara dia build macam tu lah. Sebab dia dah tahu dah, maknanya dia letak okay, VM sekali jalan je lah, benda-benda sama kan. Dia akan relate dengan ni pun, takkan tempat lain pun. Satu view model, satu page. Satu view model, satu page. Satu... Alamak, itu satu project saya lagi. Kita tengok satu yang macam contoh lain eh. Kita tengok daripada multiple language lah. Sekali saya tengah tunjuk awak, bila kita jam-jam language, awak akan perasan semua sama je. Ha, ni flutter pula. Okay, ni view model. Bila awak ada home, nampak ada home, ada view model dia sendiri. Ha, ni lain file lah. So home dia hanya handle everything yang on the UI side je. Dia tak tahu pun apa benda yang ada pada apa yang dia kena buat. Dia hanya panggil dan dia akan triggerkan di belakang sajalah. So dia akan triggerkan daripada view model tu itself lah. Sebab saya import di sini. Oh sorry, ni dia pakai provider sudah untuk import. Okay. So dia tak tahu, dia hanya deal with style, dia hanya deal bentuk, rupa kan. So this is what we call the code of separation. So if tugasan datang tu, oh tukar logo, awak takkan touch lah bahagian script, betul tak? So code tu akan jadi clean. Ini kita masukkan clean. So dalam view model, okay, dalam view model, semua processing kan, ni function. Semua function-function yang ada, activity dia apa semua dalam ni. Okay, boleh cakap ni? Boleh. Okay, yang bawah ni semua nantilah saya tak terangkan lagi lah. Saya rasa dah pukul 10, semua pun dah overload. Satu hari ni kelas. Okay, ada apa-apa soalan tak to this point? Kalau better MVC ke MVVM? B-
Better apa tadi? Soalan dia kalau yang better MVC ke MVVM? Sebenarnya tak ada yang better, sama je. Contohnya dia guna pakai kat mana? The question is that kat mana dia guna pakai? That's the first step yang awak kena ingat. Contohnya macam MVC dia banyak diguna pakai bila you back your back end dengan your front end bergabung. Maksudnya kat tempat yang sama, bukan bergabung eh, buat tempat yang sama. Tu MVC. MVVM adalah guna pakai di dalam front end punya framework. Contohnya front end punya framework React. Pernah dengar kan? Vue.js. Macam saya juga tadi, Vue.js yang saya tunjuk kod Vue.js ni, dia tak ada back end pun, dia tak ada database. Dia tak ada database. Dia hanya ada repository, branch repo, nampak tu? Request je. Ini semua request je. Dia ada API je. Okay. Dia ada API je. So, itu yang saya katakan tadi. Maksudnya, MVVM dia guna pakai tempat lain. Selalunya, benda yang front-end related adalah MVVM sekarang ni. Tapi ada yang barunya macam Viper. Tak adalah baru pun. I think that one 3 tahun, 4 tahun lepas kot. Viper. Kan? MVVM dengan Viper tu yang popular. Ada lagi satu, tak ingat saya apa nama dia. Banyak lah. Dia, architecture ni selalu ada orang sesa dia create. Dia akan depending on case to case punya scenario lah. Alright? So cuma kena tahu kat mana kita pakai. Contohnya MVVM. So kalau untuk back end, kalau untuk back end dia tak ada architecture, dia pakai model view model and dia punya data controller je. Model dengan controller je. Cuma dalam case saya bila saya pakai IBM, saya akan pakai banyak lah. Sebab dalam ni dah ada banyak, so saya pakai lah semua. Lebat ni dia pakai semua. Dia pakai semua. Sebab saya jenis saya suka, bila saya build, saya suka main dengan architecture. Saya suka main dengan dia. Saya suka clean code. Saya tak suka benda tu saya akan semakkan semua sekali banyak-banyak. So macam IBM ni, so kenapa dia loopback ni bagus? Sebab dia dibuat untuk oleh IBM untuk corporation. So for enterprises. So bila kita pakai enterprises, dia akan ada banyak moving parts. So untuk mudahkan moving part tu, terus dia ada benda-benda sequence ni semua. Pan client jalan masuk dia, nampak tu client server sequence. Ni jalan masuk dia tadi lah. So maksudnya loopback ni dia nama architecture lah kan? Bukan eh? Macam kalau contoh framework tu yang macam Vue.js tu semua, tapi kalau loopback ni dia berkaitan dengan architecture lah. Tak. Loopback is a framework. Dalam setiap framework ada architecture. Tu saya cakap tadi. Dalam setiap framework ada architecture masing-masing. Yang ni loopback punya architecture. Clear tak tu kasar? Macam back untuk loopback ni untuk back end lah. Loopback ni untuk back end lah. Dia purposely dibuat untuk buat REST API lah. Macam contoh macam framework. Contoh yang macam Laravel dia tak guna loopback sebagai framework, tapi kalau Vue.js tu dia guna loopback sebagai framework macam tu lah. Ya, yeah, betul. Saya gunakan loopback as a framework, betul. Okay, faham. Framework. Maknanya boleh lah macam framework lain ambil loopback sebagai framework. Sorry, apa soalan tu? Maksudnya ada framework lain dia jadikan loopback sebagai framework. Ada framework ambil loopback jadikan sebagai framework. Boleh. Daripada framework boleh buat framework baru. So saya kata framework ni is just a set of code. Tak ada apa pun. It's just a set of code. Kan? Dia memudahkan kita untuk coding. Memberi kita structure dan bentuk untuk coding. Okay? Menyenangkan kerja. Kalau dalam konsep loopback pun, bla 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 bla. Getting started, insert loopback application. Sebab dia memang build untuk API. Itu pasal dia ada ni. Itu pasal saya pakai dia banyak. Mana dia tulis? How to be my own extension. Salah. How to guide. Salah. Oh tak ada. Dia tulis tu pun. Dia boleh ambilkan loopback ni, then you boleh create your own framework. Boleh je. Itulah gunanya open source. So contohnya GitHub loopback apa. Serong loop. Boleh je fork project dia ni. Kalau boleh fork project dia jadikan project awak sendiri, tak ada masalah pun.
Contoh bila saya kata akan pakai saya punya framework nanti apa, korang boleh fork project tu jadi project sendiri pun tak ada masalah. Saya tak ada risau pun. Kan, saya cuma bagi satu baseline awal supaya korang boleh faham apa yang kena buat. Okay. Ada soalan lain? Tak ada. Tak ada. Ni dah flat betul semua. Ni namanya kita dah flat. Boleh kacau kan? Ni bau warm up ni. Ni betul warm up ni. Baru warm up. Itu saya katakan masa awal. Bila you guys masuk, jangan expect coding. Sebab benda ni tak diajar. Saya rasa benda yang pemahaman kepada architecture design tak diajar. Betul. Kan? Awak diajar macam, okay, tulis kod dia. Apa benda belakang tu, macam mana jadi, awak tak tahu. Betul tak? Bila awak tak tahu, bila dia suruh tweak je sikit, awak dah macam, macam mana aku nak ubah benda lah ni? Kan? Betul. Itulah problem dengan sistem education kita. Bukan nak kutuk lah, tapi memang saya dengan lecturer selalu gaduh lah. Okay. Kita bagi first test lah untuk ni. Saya akan sharekan dia punya URL tu. Alright. So apa saya nak you guys tolong buat malam ni ataupun esok lah. Saya nak korang bagi saya apa nama ni. Okay, dia ada. Okay. Saya nak awak bagi saya benda macam ni, documentation untuk the framework. Okay, so maksud dia awak kena definekan the information. Apa benda awak baca tu? Oh sorry, saya terbagi satu. Dia ada dua sebenarnya. So dua ni adalah dua projek yang berbeza eh, tetapi dua-dua tu bersambung. Kalau you guys can deploy both of it, benda betul tu akan berjalan sendiri. Ha, dah setting lah. Okay. The first step apa yang saya nak you guys buat adalah saya nak you guys mana tadi? Okay, boleh nampak ni? Kita akan buat dokumen dulu. Masuk kelas programming kita buat dokumen. Bawa cakap tadi, kelas paling awal benci siapa Farah? Documentation. Best. Okay, kelas paling benci lah saya suka bagi awak. Sebab ini bagi saya nak tengok macam mana korang boleh grasp the problem. Sebab korang ada code tu, betul tak? Korang ada code tu, saya nak tengok korang boleh deploy tak code tu. Korang boleh execute tak, korang faham tak apa dalam code tu. Macam dalam ni adalah daripada project yang tadilah saya just list down kan. They can be maksud dia, dalam ni dia tak ada, I don't want any macam specification pun. I just, what I want is that what I want is just something yang awak boleh faham. Okay, yang saya baca saya boleh faham. Contoh macam ni, framework dia apa, macam mana nak buat IDE dia, macam mana nak install dia, right? Macam mana nak buat project dia, bla bla bla. Lepas tu macam mana structure dia, apa dalam structure dia tu. Nah, ini sebenarnya paling penting ni. This is Ha? Apa dia? This is gonna be interesting. Sorry. Ha? Sebab tak familiar documentation ni, what's the, apa yang diperlukan? I mean, satu, why kita buat in term of layman term lah, tak payahlah macam detail sangat. And what's the significant untuk documentation ni, apa represent untuk apa for the next step or so on. Okay, untuk ini adalah basically untuk saya nak tengok macam mana korang baca code. Saya nak tengok how you can understand the code.
sekarang ni macam saya katakan tadi, dua-dua projek yang saya bagikan tu, dua-dua tu adalah working project. Maksudnya you can download the code, you can deploy the code. Betul tak? Okay. Tetapi you guys tak faham apa yang dekat dalam tu. Betul kan? So, the first step saya nak tengok macam mana korang dissect the code. Macam mana you can try to understand the code. Okay. Okay, so okay, benda-benda documentation ni macam saya kata folder macam ni, local. Kenapa ada local? So dalam local adalah language. Kalau dari ada router, router tu apa? Untuk mappingkan project to URL endpoint, project file open accessible. Faham tak? The purpose of every file ada. Sebab everything dalam tu ada purpose. Every file dalam tu semua ada purpose. Right? So dia baca in a way that they help you, help them, help you guys to. Kalau saya bagi instruction tu dalam bentuk code, saya tahu korang akan code dia terus. So saya, kalau saya bagi project, saya akan bagi code. Tapi yang ini apa saya nak is that you guys try to describe what you understand about it. Macam mana korang faham? How you guys read the code? Saya nak tengok macam mana korang baca code. Okay? Boleh macam tu Syafiq? Boleh. Boleh, tapi yelah, sebab baru first time tengok kan. So need a lot of Google lah kot. So, macam saya kata tadi, clue dia ada banyak dah. Sistem tu IBM Loopback, depan tu daripada Vue.js. Tu dua je benda lah tu. Betul tak? Sebenarnya at one point saya nak macam mana you guys baca. Sebab benda tu sama. Kalau benda dalam tu sama, then you akan baca documentation sana. Okay? Sebenarnya kena membaca je benda lah ni. Jadi programmer ni hidup dia membaca. Betul lah Aziz? So format dia macam ni lah. Ha? Format dia can be anything lah, nanti saya akan sharekan. Just for, this some sort like example lah. Saya tak kata exactly kena macam ni. Saya nak tengok supaya macam mana you nak sharekan, supaya bila orang lain baca dia boleh faham. Okay. Doesn't matter how the structure lah. Tapi saya akan sharekan supaya you guys ada some sort like apa nama, reference lah. Boleh? Boleh. Macam mana you nak structurekan, it's up to you guys. Saya tak ada buat restriction dalam ni. Sebab dalam kes ni bukan apa saya, apa saya nak adalah macam mana korang baca. Okay? Baca kod kan? Try to explain kenapa dia ni, kenapa, apa benda store tu. Tak tahu tak apa, tapi at least macam ni kan, awak tak tahu benda lah tu apa kan. Okay, ni jangan risau lah, don't change anything. Tapi at least you know dari mana datang ni, apa benda tu. Alright, because with all of this, you guys can have a lot of question for me. Betul tak? Sekarang ni kalau saya tanya ada apa soalan dengan dua-dua tu, okey je semua. Tak tengok lagi macam mana. Ha. So, sebab saya nak kita bertanya, bila you dapat code tu, this is the example that bila you pergi ke real life. Sama juga macam Balkis nampak, macam Haziq nampak, bila you pergi kerja, you dicampak je code. Betul tak? You kena figure out what's the code, what's the purpose. Kan? Tapi memang kita kata ada guidance, tapi you need to ask what is it. Boleh? So task dia buat documentation je lah. Documentation framework apa? Bukan framework apa, everything about the code yang awak nampak tu lah. Especially ni, sebenarnya file structure ni saya nak. Contohnya, saya kata kat awak senang je. Awak ada kat sini okay. Daripada code tu kan awak nampak ada pusing SS. Apa benda ni? CSS ni apa? Kuasa variable ni untuk apa? Tak ada untuk apa? Untuk styling. Untuk apa? Styling. Untuk styling. Kat mana guna pakai ni? Front end. Apa dia? Sorry? Front end. Memanglah ni kod front end pasal. Ni memang kod front end. Confirm lah front end. Cuma kat mana guna pakai dia? Tak tahu lagi. Kenapa dia ada macam ni? Kat mana dia punya the whole of, sebab dalam ni kosong. Sebab dia ni. So kat mana kod dia sebenarnya? Kat mana kod CSS tu? Kalau saya suruh tukar color kan? Macam mana nak tukar color? Kau ada kat kod dia. Define tu lah. Yes. BigQuery. Sorry? BigQuery bukan. BigQuery apa tadi? Sorry, apa dia? Kira tukar dekat BigQuery ke bukan? Eh bukan, dalam tak ada BigQuery pun. Oh, by the way, jQuery tu framework yang dah quite lama lah. Zaman sekarang kita dah tak pakai sangat jQuery. Masih ada projek yang pakai. So dia masih dalam dia pakai preprocessor. Saya? Ha?
Okay, dia kita tak pakai jQuery lagi kan? Tapi itulah kenapa saya suruh you guys buat dia punya folder tu. Sebab sekarang ni kalau saya buat kerja, saya tahu korang akan buat code terus. Kan? I don't want you to do the code. Bukanlah saya tak nak, saya suka bila korang buat code. Tapi the thing is that for now, it doesn't make sense why you doing the code. Contoh ni dalam ni ada router. Nampak tak? Ada view router, ada routing. Apa ni? Logik tak apa saya punya tugasan berikan tu? Logik. So masa dia lampak macam pelik tu pasal saya kata tadi. The first step kita ambil relax dulu, kita minum kopi. Inilah kerja dia. Right? So selalu bila kita dapat code, kita terus eager nak code. Ah, sekarang ni korang ada eager tu, korang tahanlah eager tu. Kau tekan tekan perasaan nak coding tu sekut-kut dalam-dalamnya. Sebab that's why saya kata, you tak akan boleh code selagi you tak kenal. Ini dah macam buat macam cerita pendekar tu kan, macam cerita Karate Kid tu kan. Selagi tak boleh, tak faham dalam ni, jangan kod. That's a step. Tak kenal maka tak cinta. Ha, tak kenal maka tak cinta. Lampak dalam ni tapi tak tahu dalam tu apa. What's the point? Betul tak? Sebab at one point bila saya pergi tugasan, awak takkan boleh buat. Sebab awak tak tahu buat apa ni. Mixing, tiba-tiba ada ni. Ha, dia tak ada, dalam kod saya tak ada mixing lah. Tapi ada dia. Tiba-tiba ada layout. Menatang apa layout ni? Kat mana guna pakai? Betul tak? Ha, itulah kenapa saya minta you guys break it to a structure. Bila kita ada structure, you guys break. Even saya nak bagi tahu cerita kat saya, okay, kalau ini Haziq Ruzi boleh justify lah apa saya cakap. Haziq Ruzi, sekarang ni untuk projek, walaupun saya dah senior level, saya masih buat pendalaman ni. Betul tak? Betul. Saya masih buat 2 hari saya spend buat pendalaman ni lagi kan. Bukan yang ni, awak tengok yang ni, ini saya buat ni. Macam mana nak execute dia, macam nak jalan dia. Kan? Dia memang lampak. Sebab bila saya dapat projek ni, bila saya kata projek ni running, the first step saya tanya programmer tu, programmer ni tahu tak daripada mana? Pernah dengar Tata? India. Memanglah, itu betul lah, daripada India. Tata consultancy kira besar lah, worldwide. Betul tak? Dia banyak projek lah, dengan Google lah, dengan NASA semua ada lah. Okay, powerful lah. Betul tak? So, this project are based daripada Tata consultancy. Saya minta documentation, haram tak ada benda. Dia bagilah. Macam mana Haziq dia punya tu? Bapak teruk gila documentation dia. Dokumen dia tak complete pun. So bila tak complete, saya tak boleh nak, kita pun sampai tahap tak boleh faham pun kenapa benda lah ni, apa benda yang dia letak dalam ni, betul tak? Kenapa dia ada folder? So even though how expert you are, how far you go, how macam saya cakap lah, how expert you are ataupun how hebat you are, and then just go back, take a step back, chill out. Saya cakap tadi, understand. Saya kata ni, walaupun react ni saya dah buat berkali-kali, saya still buat lagi. Kan? Sebab saya nak try fahamkan kod dia. Sometimes we, macam saya kata tadi, bila kita dah terlalu kejar, kita tak akan boleh buat dan kita tak akan boleh faham. Macam ni dia ada image. Okay, dia letak. At least saya nampak, okay, separate by page, system wide font. Kan? Structure, dia ada dua jenis model. Component, common dengan model. Sebab tu lah satu lagi, kita apa yang kita tak nak buat adalah kita tak nak buat repetitive process. Kita try buat, lepas tu kita ada satu tugasan dan kita buat benda yang orang lain dah buat. Faham tak tu? Okay, clear tugasan? Macam kecewa yeah. Je, macam kecewa je korang. Kecewa? So kena explain apa sistem tu buat lah. Kena explain macam mana sistem tu function lah. Bukanlah apa dia kena buat. Apa dia kena buat, you kena execute berjalan, betul tak? Technically on the code, macam mana code tu macam mana code tu berkomunikasi. Oh, dia kan? Apa dia, sorry, ayah ni? Dia punya flow of the code lah. The flow of the code kat mana, kan? Macam mana dia store, macam mana dia panggil, betul tak? Itu okay. Macam tu lah. Macam mana dia menari. Sebab kita nak menari, kita kena ikut cara dia. Okay? So, itu first step dia. Yang ini yang paling penting. Macam mana awak nak buat. Dalam tu awak nak buat. Macam dia buat installation. It's good for your reference juga kalau ada benda lah tu. Betul tak? For future bila awak buat. Sebab saya first step saya akan tanya. Kalau tak ada orang tanya saya, macam mana nak install. Kenapa saya tak boleh run code tu? Dia ada dua je. Ada korang boleh run atau korang tak boleh run. Betul tak?
Sebenarnya dalam tu ada ada bom saya letak dalam tu. So kalau tak, kalau tak ada orang tanya soalan tu, saya tahulah ada masalah tu. Bukanlah kata bom. Sebenarnya sistem tu, untuk you set up sesuatu sistem, dia mesti ada work ni tu benda. Macam saya, orang tengok eh, macam saya dalam sistem ni, nak set up je tau. Saya kena go through the process ni semua, kena git clone. Lepas kita clone, kita kena run amplify, kena init. Betul tak? Ini pun berapa lama Aziz kata kita buat? Sehari baru dapat tahu kan? Tadi aku dapat masuk. So this is actually good for you juga, at the same time you try to understand kenapa dia ada NPM install. Apa benda NPM install? Apa besar amplify init? Ini contoh dalam projek ni lah, dalam case you guys tak ada dalam dalam ni. Alright, okay, semua orang clear eh? So documentation tu dikira as a first project daripada 5 project tu lah. Bal, ni kan ada dua link kan? Ada apa, sorry? Ada dua link, ya betul. Mana satu? Kena buat dua-dua ke salah satu je? Kena buat dua-dua. Okay, noted. Noted eh. Kena hantar bila? Kena hantar bila, macam saya kata daripada awal, tugasan ni basically is open-ended kan. Maksudnya as long that at the end of the 5 week awak dah habiskan 5-5 projek. Okay, cuma kalau awak tak buat dia daripada awal, then then doesn't make sense lah. Betul lah, nak buat dia lagi 4 ke depan tu. Macam tu lah. Tapi saya rasa macam Barkis, Barkis dengan Syafiq, kalau kata siang free kan, if you need help atau guidance, beritahu je lah. Saya akan spend time dengan awak berdua lah. Alright? Okay. Kalau try nak explain macam, bila saya cakap, the key purpose dalam program ni is bertanya. Tak tahu, bertanya. Alright? Okay, so semua clear, semua dah dapat tugasan yang pertama. Saya kata good luck lah, tapi setakat buat dokumen kan, apa susah. Alright, nanti cara untuk submission code tu nanti saya akan sharekan lah. Dia actually sama macam you guys submit untuk project kat dalam Chronovator tu lah. Namanya link tu nanti kena submit kat situ lah. Alright, journal tu nanti saya akan sharekan daripada group bila dia dah boleh buka. Saya kena ada something, kita tengok sistem sekejap lagi. Alright. Okay, ada apa-apa soalan sebelum kita habiskan? Tak ada. Okay, kalau tak ada, then kita boleh close for tonight lah. So nanti saya bagi, kejap lagi saya akan bagi schedule untuk going forward punya kelas lah. So saya punya akan, I will try to spend as much time to be you guys lah untuk kelas ni macam ni lah. Alright, session macam ni lah. Okay, thank you very much. Assalamualaikum semua. Selamat malam. Selamat malam.